Terpantas, terkini dan sahih Bila-bila masa, di mana jua Berita di jari Subscribe YouTube Buletin TV3 Buletin 130, 12 Disember Bersama saya Yasir Mansur Tajuk utama tengah hari ini Pemberian insentif RM500 Kepada pekerja tempatan berhasrat Menambah kemahiran Menerusi TVET dipertimbang dua beradik warga emas dan OKU Rentong rumah di Tiami terbakar Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Dua beradik warga wanita warga emas menekala seorang lagi orang kerana upaya maut dalam kebakaran di rumah mereka di Tanjung Piandang, Kuala Kurau, Parit Buntar, Perak awal pagi tadi. Mayat mangsa Aisyah Din, 80 tahun dan adiknya Ida, 56 tahun yang juga OKU ditemui berdekatan pintu utama dan pintu ruang tamu rumah berkenaan. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Perak Azmi Osman berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan berhubung kejadian pada jam 1.52 pagi. Semasa anggota balai bomba dan penyelamat Kuala Kurau dengan bantuan pasukan bomba Sukarela Tanjung Piandang tiba di lokasi, rumah itu sudah terbakar 80%. Katanya ketika ditemukan mayat dalam keadaan melecur 70 ke 80% dan turut terdapat kesan pendarahan di anggota badan. Beliau berkata pihaknya masih menjalankan siasatan berhubung kejadian. Satu unit anjing pengesan K9 dari Lembah Kelang juga dijangka ke lokasi bagi membantu mengenal pasti punca kebakaran. Mayat kedua-dua mangsa sudah diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut. Dalam perit itu, Ketua Polis Daerah Kerian, Superintendent Omar Bahtiar Yaakob dihubungi mengesahkan kejadian dan berdasarkan kepada pengamatan awal kita mangsa sebenarnya kegagalan untuk keluar daripada rumah berkenaan walaupun dia berada di depan pintu disebabkan keadaan rumah adalah berkunci dan juga ada grill dan kemungkinan besar dia tidak menjumpai di manakah kunci grill berkenaan berada sebabkan itu ia gagal melepaskan diri Lepas tu anak saudara saya yang first kali yang dia main yang kata main nak tolong yang tendang pintu tu kan. Ha, lepas tu saya pun main, main, main memang saya cubalah nak selamat dia kan. Tapi api masa tu pun memang sebelah sini, sebelah bahagian ruang tamu ni dah marak dah. Bahagian dapur ni saja memang tak ada api lah kan. Okay, saya memang nak masuk, memang nak masuk tapi bila dah api marak anak saya panggil lah tak bagi kan. Ha, lepas tu saya pun keluar lah. Sebab kalau saya kata kalau saya masuk dengan saya-saya saya sekali lah kan. Ha, tapi memang cubaan banyak lah. Macam anak saudara pun nak pecah pintu apa semua tapi tak boleh nak buat apa lah kan. Kami pun dah cuba lah tapi nak buat macam mana kan. Kementerian Sumber Manusia akan mencadangkan pemberian insentif RM500 kepada pekerja tempatan yang bahasrat, menambah kemahiran merusi latihan pendidikan teknikal dan vocational TVET. Menterinya M. Kula Sigaran berkata inisiatif itu sejajar dengan usaha kerajaan melahirkan pekerja berkemahiran tinggi dan kertas kerja bagi pemberian insentif khas berkenaan sedang disediakan kementeriannya sebelum dibentangkan kepada Kabinet. Menurut kulasegeran pihaknya mengambil contoh Singapura dan beberapa negara lain yang memberikan setiap pekerja insentif dalam lingkungan RM500 sebulan jika mereka mendalami bidang kemahiran. Pemberian insentif itu antara langkah mencapai sasaran kerajaan dalam wawasan kemakmuran bersama WKB bagi melahirkan 35% pekerja berkemahiran tinggi menjelang 2030. Ketika ini terdapat kira-kira 28% pekerja berkemahiran dalam negara dan ia masih jauh berbanding sasaran seperti Singapura iaitu 55%. Kerajaan turut mensasarkan 23,000 peruntut bidang kemahiran dapat dilahirkan tahun depan berbanding 18,000 tahun ini. Selain itu katanya pemikiran baru perlu diterapkan supaya pelajar menjadikan bidang TVET sebagai pilihan pertama untuk melanjutkan pelajaran Sehubungan itu, ibu bapa diseru lebih memahami perubahan semasa berbanding zaman dahulu yang lebih memberi tumpuan kepada akademik dan menjadikan TVET pilihan kedua atau terakhir. Vivo S1 Pro menerokai gaya anda. Empat kamera, 48 megapiksel, ultra jelas main kamera. Vivo. perkembangan banjir jumlah mangsa banjir di Sabah kini meningkat kepada 604 orang melibatkan 201 keluarga daerah Beaufort di Sabah mencatatkan bilangan mangsa paling tinggi iaitu seramai 432 mangsa melibatkan 155 keluarga Berdasarkan laporan terkini agensi pengurusan bencana negara NADMA yang dikeluarkan pagi tadi, sebanyak enam pusat pemindahan dibuka iaitu dua di Kota Tinggi Johor dan masing-masing satu di Beaufort, Sabah dan satu di Kuching, Sarawak dan satu di Bau serta satu di Sri Aman. Mangsa banjir di Kota Tinggi kekal pada 70 mangsa manakala jumlah mangsa banjir di Sarawak 52 mangsa iaitu 40 di daerah Kuching dan 12 di Bau. Sementara itu amaran cuaca waspada turut dikeluarkan Jabatan Meteorologi di mana hujan lebat dijangka berlaku di Johor melibatkan Mersing, Pontian, Kota Tinggi dan Johor Bahru manakala di Sabah melibatkan pantai barat negeri itu termasuk Ranau dan Kota Belud. dan untuk perkembangan banjir di Sabah kita terus bersama Safwan Sawi dari Pusat Pemindahan Bencana Alam Daerah Beaufort silakan Safwan Mengambil masa hampir 2 jam lebih melalui jalan bertampal berlubang dari Kota Kinabalu ke pusat pemindahan bangsa banjir Dewan Selagon Beaufort ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dan seperti yang dikatakan sebentar tadi, mangsa terus bertambah di Dewan Pusat Pemindahan Banjir ini dan ia berpunca daripada sungai Padas yang berada di paras amaran 8.82 meter dan juga sungai membakut di paras amaran 6.60 meter itu Batu semalam. Jadi kita ingin mengetahui dengan lebih lanjut lagi status terkini mengenai dengan situasi terkini banjir di Beaufort dan juga daerah kecil membakut bersama dengan penolong pegawai daerah kecil membakut Tuan Awang Syairin Abu Awang Abu Bakar. Jadi Tuan mungkin boleh ceritakan apa status terkini uh, situasi banjir di Beaufort dan juga membakut ini. Okey, eh uh, setakat ini laporan yang terkini pada pada, pada pagi ini uh, seramai 156 keluarga dan melibatkan 438 orang yang masih berada di pusat pemindahan sementara di Selagun uh, Beaufort ini. Eh uh, tren air sekarang ini adalah tren yang uh, menurun dan kita menjangkakan tidak akan uh, hujan tidak akan uh, berlaku dan sebarang pemindahan mangsa tidak dapat kita akan dipindahkan semua lagi lah. Dan kita berdoa kepada Allah SWT agar perkara pemindahan ini akan berjalan dengan lancarnya. Sementara itu juga lebih banyak ramai penyumbang-penyumbang yang datang khusus daripada NGO dan juga individu dan uh, daripada pihak-pihak yang uh, berhormat menteri juga datang melawat ke pusat pemindahan sementara inilah dan dari masa ke masa insyaAllah uh, kita juga dipahamkan uh, akan ada lawatan yang amat berhormat Ketua Menteri Sabah uh, satu, satu tarikh dan masa yang akan ditentukan kelak oleh pejabat Ketua Menteri lah. Encik Syahirin, mungkin kita nampak polis, kita nampak bomba, APM dan pelbagai lagi agensi dan juga NGO hadir di pusat pemindahan ini. Jadi bagaimana kolerasi dan juga agensi kerjasama yang diberikan sepanjang tempoh banjir ini? Ya, setakat ini kita hari ini saja petugas bagi penyelamat ini adalah seramai 118 orang. Kolaborasi yang kita adakan daripada awal hinggalah ke hari ini, Alhamdulillah, semua petugas-petugas ini berjalan dengan lancar dan kita berkolaborasi dengan baiknya lah Alhamdulillah dengan adanya kerjasama ini maka pemindahan-pemindahan mangsa ini berjalan dengan lancarnya lah Alhamdulillah. Baik, terima kasih Encik Awang Syairin dan itu dia status terkini keadaan banjir di Beaufort dan juga daerah kecil di ini. Itu saja yang dapat saya bawakan dari Beaufort Sabah kembali ke Sri Pentas. Terima kasih Safwan Sawi. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad tiba di Doha, Qatar malam tadi untuk memulakan lawatan rasmi empat hari ke negara itu. Beliau diiringi isteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali. Ketibaan Perdana Menteri di lapangan terbang antarabangsa Hamad pada jam 9.15 malam waktu tempatan disambut oleh Menteri Perdagangan dan Industri Qatar, Sheikh Hamad Tamim Al-Thani. Hari ini kedua-dua pemimpin akan mengadakan pertemuan di Istana Amiri Diwan yang antara lain bagi membincangkan langkah mengukuhkan kerjasama dua hala yang terjalin sejak 45 tahun lalu. Tuan, -tuan Dr. Mahathir juga dijadual menghadiri mesyuarat meja bulat bersama pemimpin industri Qatar dan melawat Qatar Foundation. Pada sebelah malam Perdana Menteri akan menghadiri jamuan malam bersama rakyat Malaysia yang berada di Qatar. Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani akan mengukuhkan semula dasar pertanian negara ke arah lebih mesra petani dan nelayan. Menterinya Datuk Seri Salahuddin Ayub berkata, bagi mencapai matlamat itu pihaknya juga akan mewujudkan beberapa sektor pertanian baru selain menjadikan teknologi pintar sebagai asas kepada pembangunan pertanian di negara ini. Kita pada tahun hadapan akan menumpukan kepada Bagaimana kita nak kompliment kepada uh, wawasan kemampuan bersama, shared uh, prosperity. Jadi uh, kita telah mengenal pasti dalam bidang pertanian ini tentang sumber-sumber rezeki baru yang telah dibangunkan uh, dalam industri nenas, uh, ruminan, uh, penanaman kelapa baru, uh, bereti baru dan juga tanaman-tanaman uh, kontan yang boleh uh, memberikan pulangan kepada petani-petani kita. Menurut Datuk Sri Salahuddin, pelaksanaan sektor pertanian baru itu adalah hasil maklum balas daripada pemain sektor pertanian dan perikanan menerusi lawatannya ke kawasan sektor terbabit beliau ditemui pada Majlis Kesyukuran Amanah Bacang di Kampung Bacang, Melaka malam tadi. Kerajaan mahu maklumat lebih terperinci mengenai tawaran pengambil alihan syarikat konsesi Lebuh Raya Plus Malaysia Berhad dikemukakan sekali lagi oleh pihak yang berminat. Menurut Menteri Kerja Raya Baru Bian, permintaan itu disuarakan sendiri Perdana Menteri Tuan Dr. Mahathir Mohamad ketika perbincangan dengan ahli Kabinet agar setiap maklumat berkaitan disiamak semula sebelum sebarang keputusan dibuat. Yang saya katakan tadi, semua yang lima offer itu yang di, diberi kepada KKR Tepah Hari ya, akan lagi dijemputkan untuk uh, kemukakan sekali lagi detail-detail mereka itu dan uh, PM sendiri yang minta ya, dan uh, akan dibiarkan di antara kezana dan mereka itu untuk dibincangkan. Jadi, Terdahulu beliau merasmikan majlis makan malam dan mesyuarat agung tahunan pertama Persatuan Kontraktor Bumiputera Malaysia (PKBM) malam tadi. Sebelum ini dilaporkan empat tawaran rasmi untuk mengambil alih Plus diterima daripada Widat Group, Maju Holdings. RRJ Capital selain ahli perniagaan Tan Sri Halim Saad. Kementerian Keuangan turut dilaporkan berminat untuk mengambil alih pegangan kazanah dalam PLAS. Berikutan Putrajaya mahu mencegah aset penting itu daripada jatuh ke tangan syarikat swasta. Great Petrol Ron 95 berkualiti tinggi dengan spesifikasi standard bahan bakar Eropah Euro 4M akan mula diperkenalkan di stesen minyak seluruh negara mulai Januari tahun depan. Ketua Setiausaha Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP, Datuk Muiz Abdul Aziz berkata, E4M yang standing dengan Ron 97 akan menggantikan standard E2 yang digunakan ketika ini. Tambahnya pihak industri telah bersedia untuk melaksanakan penjualan grade tinggi RON 95 itu dengan kerja-kerja di peringkat depo dan stesen minyak telah dan sedang dilaksanakan katanya setakat ini tidak banyak negara mempunyai standar E4M dan antara negara yang menggunakannya hanya di United Kingdom dan Australia. KPDN HEP mendapat kerjasama syarikat Petro seperti Shell, Petronas dan Petron bagi pelaksanaan inisiatif itu. Antara kebaikan RON 55 E4M adalah aspek penjagaan kualiti alam sekitar kerana penggunaannya dapat mengurangkan pengeluaran asap serta penjagaan enjin lebih bersih. Malaysia berada pada kedudukan kukuh untuk membantu syarikat tempatan meroka pasaran digital terbesar dunia berikutan kecenderungan masyarakat yang berminat memanfaatkan ekonomi digital. Timbalan Presiden Alibaba Group, Brian Wong berkata Alibaba akan terus menyokong perniagaan di Malaysia dan membantu mereka mencapai potensi sepenuhnya menjelang sepanjang tempoh transformasi itu. Katanya, selain mempromosi pembangunan luar bandar dan rangkuman ekonomi ia juga mewujudkan dorongan kepada perusahaan kecil dan sederhana untuk berinovasi ke arah pembangunan perniagaan. Projek desa misalnya antara program yang memperluas capaian dan peluang dalam ekonomi digital kepada masyarakat luar bandar di seluruh Malaysia. Projek itu disokong Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia, MDEC, Lazada dan Rakan Kongsi masing-masing dalam mewujudkan platform khusus untuk perniagaan di luar bandar. Peranan Alibaba Group pula memperkasa dan menyokong masyarakat pelbagai peringkat termasuk sektor awam dan swasta melalui pelbagai inisiatif membebikan ratusan usahawan digital dan ribuan pelajar universiti. Laporan antarabangsa. Polis Denmark menahan 20 individu yang disyaki merancang serangan keganasan menyasarkan umat Islam. Suspek yang ditahan didapati telah cuba untuk mendapatkan senjata dan bahan letupan. Kesemua suspek ditahan polis susuran serbuan ke atas 20 buah kediaman di sekitar Copenhagen, Herning dan Alborg. Ketua Polis Copenhagen, Horgan Bergen-Skov walaupun tidak mendedahkan sebarang maklumat mengenai lokasi yang menjadi sasaran suspek. Tambah beliau kesemua suspek mempunyai niat dan keupayaan untuk melancarkan serangan keganasan ke semua suspek akan diharapkan ke mahkamah hari ini. Pemimpin parti politik Britain meneruskan kempen terakhir sehingga lewat semalam untuk meraih undi menjelang pilihan raya umum negara itu pada hari ini. Antara lain, Perdana Menteri Boris Johnson membuat rayuan terakhir kepada pengundi bagi meraih sokongan dan menggesa pengundi untuk keluar menunaikan tanggungjawab. Johnson yang mengambil alih jawatan Perdana Menteri pada Julai lalu berjanji untuk menjayakan misi Brexit menjelang akhir bulan depan, pusat mengundi akan dibuka seawal jam 7 pagi waktu tempatan dan raya umum kali ini adalah yang ketiga dalam tempoh 5 tahun dan yang kedua sejak pengutuhan suara 2016 untuk meninggalkan kesatuan Eropah. Peninjau pendapat awam YouGov meramalkan parti konservatif pimpinan Johnson meraih majoriti 28 kerusi daripada keseluruhan 650 kerusi Dewan Perwakilan yang dipertandingkan. Pasukan penyelamat menemui serpihan pesawat yang dipercayai milik tentera udara Chile yang hilang di Drake Passage. Serpihan dipercayai tangki minyak kapal terbang C-130 itu ditemui terapung kira-kira 518 km dari Ushuaia, Argentina. Pesawat kargo itu hilang daripada skrin radar pada jam 6.13 pagi waktu tempatan Isnin lalu sewaktu dalam penerbangan ke pangkalan Eduardo Frey. Komander Tentera Udara Eduardo Mosquera berkata pihaknya akan membuat pemeriksaan terhadap serpihan itu selepas mendapatkannya. Serpihan berkenaan dijangka tiba di Punta Arenas esok. Kapal dan pesawat peninjau dari Amerika Syarikat, Brazil, Uruguay, Argentina dan Chile bekerjasama melancarkan operasi mencari. Operasi berkenaan tertumpu di kawasan hampir seluas 1000 km persegi dari kedudukan terakhir kapal terbang itu hilang. Sukan Malaysia menutup temasya Sukan Sea Filipina 2019 dengan penuh kekecewaan selepas gagal memenuhi sasaran 70 pingat emas apabila sekadar membawa pulang 56 emas. Bukan itu sahaja, kontinjen negara juga gagal menepati satu lagi sasaran utama iaitu berada dalam kelompok empat terbaik apabila menduduki tangga kelima daripada 11 negara yang bertanding. Dan selaku Ketua kontinjen Malaysia, Datuk Megat Zulkarnain Omar Din memohon maaf kepada seluruh rakyat Malaysia atas kegagalan itu. Secara keseluruhan prestasi sukan yang disasarkan pingat emas adalah mengecewakan. 26 sukan disasarkan untuk memenangi 70 emas namun hanya 18 sukan berjaya mengumpul 50 pingat emas buat Malaysia pada edisi kali ini. Jadi secara rangkumannya saya selaku ketua kotijen ingin memaklumkan bahawasanya kita tidak mencapai sasaran dan saya juga nak uh, mohon maaf atas uh, kegagalan kontingen pasukan kontingen Malaysia kita dalam termasya sukan C ini uh, dan juga kepada rakyat Malaysia yang sedang menonton secara langsung di Malaysia sekarang. 16 sukan diletakkan dalam kategori gagal kerana tidak mencapai sasaran pingat namun lima sukan yang dikenal pasti paling mengecewakan adalah memanah, pelayaran, obstacle, luncur ais dan ten pin bowling. Datuk Megat turut menjelaskan pelbagai faktor yang menyumbang kepada kegagalan Malaysia mencapai sasaran yang ditetapkan antaranya faktor lokasi kluster pertandingan yang berbeza iaitu Manila, Clark dan Subic sehingga menyebabkan berlakunya pertukaran jadual pertandingan pada saat akhir oleh penganjur. Namun paling dikesalinya adalah sikap sesetengah persatuan sukan yang tidak realistik meletakkan sasaran sehingga menyaksikan Malaysia kurang 14 emas untuk mencapai angka 70 pingat emas. Kita melihat ada beberapa sukan yang telah menyasarkan uh, sasaran mereka dengan agak overconfident. Overconfident ialah di mana mereka telah menyertai beberapa kejuaraan sebelum itu Saya menyatakan contohnya macam sukan memanah pelayaran bowling Lapan jenis sukan dilabel sebagai cemerlang apabila melebihi sasaran emas yang ditetapkan iaitu gimnastik artistik, karate, badminton, wushu, snooker, sukan tarian, catur dan papan selaju. Bagaimanapun, tiga sukan gimnastik artistik, badminton dan karate berjaya mencatat pencapaian emas luar dugaan dan harus diberikan pujian. Sepuluh sukan lagi berjaya mencapai sasaran yang diletakkan iaitu terjun, squash, pencak silat, hoki dalam dewan, muatai, petong, bola jaring, e-sports, polo dan sepak takraw. Dan kejayaan empat sukan iaitu terjun, squash, Pencak silat dan hoki dewan mencapai sasaran masing-masing paling banyak membantu kontingen negara kerana jumlah emas yang diraih adalah lebih daripada satu pinggan emas dan mengambil kira pencapaian kontinjen negara dalam pernyataan sukan C si di luar Kuala Lumpur sejak 28 tahun lalu atau lebih tepat sejak 1991. Pencapaian 55 emas, 58 perak dan 72 gangsa di Filipina 2019 adalah pencapaian ketujuh terbaik selepas Thailand 2007, 68 emas, Singapura 2015, 62 emas, Filipina 2005, 61 emas, Indonesia 2011, 58 emas, Brunei 1999 57 emas dan Indonesia 1997 55 emas dibezakan kelebihan 68 perak. ke perkembangan badminton jelajah dunia akhir BWF Guangzhou China. Bergu lelaki negara Aaron Chia, Soh Wei Yi serta bergu campuran profesional negara Chan Peng Sun, Goh Li Wing tewas aksi pertama kumpulan. Gandingan bergu lelaki emas sukan Filipina itu bertemu bergu Indonesia Hendra Setiawan dan Muhammad Ahsan. Mereka terpaksa akur tewas 1921-1621 pada aksi sulung kumpulan B itu. Hari ini Aaron dan Wei Yik akan menentang bergu Taiwan Li Yang dan Wang Chilin. Turut kecundang pada aksi pertama bergu campuran profesional Chan Peng Sun Goh Liu Ying. Mereka tewas kepada pasangan Cina Wang Yi Liu, Wang Dongping 11-21, 14-21 dalam kumpulan A. Kemeriahan acara penutupan Temasya Sukan ke-30 di Filipina yang penuh gilang gemilang mengakhiri bulletin 1.30. Saya Yassir Mansur. Salam hormat dan Assalamualaikum.